ভাইবাইদে ভাইবাইদে মই কিজন কাহাম কাহাম কথা কথা বুঝক চাই মানো চাকি চাই মানো চার চার চাই মানো ভাইবাইদে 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 মই কিজন কাহাম কাহাম ভাইবাইদে ভাইবাইদে ম্যানেজার বাবু ছিল স্যার আরে ভারে ভারে ম্যানেজার ভারে মই কিজন কাহাম কাহাম আরে ভারে ভারে Bang manajer bang, mungkin cerita lagi ada. Tini lada cimelang, ang mungkin tentang telang yang ini tunggu. Tini wahan jadi cerita pahit telang nai. Wahan le belai sama dasar bang manajer babu. Ayo logo, jora kebang mah, kami cuman musung kai. Baga cebul sisa di. Kamu canai? Baga cebul. Hahaha, oda cimelang kai sang jakwa. Boroni baga cebul, beje cebul se. Kamu baga cebul? Baga cebul ya da cimelang, beje cebul se. Agi. Rahul no, kisah misah sama kanawi, serem apa? Bagai table nih. Vegetable sih. Doa kon, vegetable. Kacau malang nih, pan tonggol kaji dambu sih bu. Are neng tam nih rang bagi wan si tonggol. Telang tanggeran apa? Bagai kisah roh dia kon. Awak kering bisa, omas sah sama si tata tata itu nole. Muya bu telang nih. Muya le dambu sih bu. Hei muya. Rang pisang bagai jalan warna itu. Busung kah? Dasi melang, nin mikir dendam. Sade. Ini mana tu? Mau nak sokar macam? Tam tam nak harga kamu dasi melang? Hanta, muiya, full kopi. Full kopi ang tulang ya boleh dasi melang. Abai. Sora sora. Tam sora sora. Inggris bai, nak kerja mana? Sora sora hebat bai. Huru buru sora sora. Sorry masih bela. Mikir dendam le busung kah bai? 2000. 2000? Boron yasik 2000 kasa? Oh, pantau boron mana? Saya mana manager babu? Hong Kong ni. Oh, muiya boron siapa saya mana? Jepun ni. Kau kalau boron siapa saya mana? China ni. Hai pan asil lagi nak kau yata? Yang ni negeri ni, biar biar kau. Yang negeri kau ni. Hihi, akon. Bosan kau orang yang 2000 lulus itu pun. Kamu nak apa? Soalnya acara nak kau kita. Ini kakek, eh kata lulus ini ni apa? Tam dah cuma nunggu pan siapa? Ham siapa siapa? Hodi gay. Orang cimelang masih sedih ya bela. Hamsa sia-sia nai. Hindi kai, ni ni, eh kah jangan nut. Tik deng kah, mana mang kah? Tik, mora. Orang cimelang sia no. Oh, hana kini, hana kini. Oh, hana kini orang bal pir tau. Iko, bazar ni wahang tu mana wahang sok pikir deh. Engzau kah, engzau kah. Kisah kewak baha, kisah kewak baha. Neng arak panas hilir ada. Semua ya. Mana semua? Salah kalau mah, total kampak. Salah hantu mana? Berusung yang hantu. Puy. Bukan pada mah, maya lab dia tong ker. Kisah kemangso, kisah kemangso. Betul si pebeling tu kalau sa. Neng semua tu sonya, bisi mas sebaran. Mana semua? Neng tak nak bisi mas sebaran naik naik. Yang pale, yang pale. What? Sebaran dua apa pilih lawan? Nak anak sini aku dek, nak anak sini aku dek. Angbo, mungkin tuh pahlai. Lama mama bayi saya, mangsa bayi tu payu. Nona sarana bagai, aku. Hanya kisah. Tama. Hanya nama nengya. Mana jana, mungkin tuh pahlai. Dua hari setengah kau baca. Senai, sama kahat tangan neng le. Kau ni mau tangpa si kau tak cuy mana sih na? Oh, mau pulang mana ni? Kau nak kena. Aku nak tahu hantu sendiri. Hei, kau nak kena. Todi. Aku tahu leh jadi yang suina kerana ini ke. Kamu tu cuma terwajib cerita. Ya semua, buat tu cuma terlalu. Mor semua, sama le. Asyik iman kamu tu cuma le. Mor semua, hoi, sama le. Asyik iman kamu tu cuma le. Tu semua, wajib cerita katuri pun le. Mor asyik pula, nego kulat deh, panalia deh, panalia. Asyik nono kau kasar, nanti cuma sama si. Ado bu.
supra-supra kelayu murah anak raja. Apa? Ang sabo, ang sabo. Ano sini liat, tong kerati. Sinika, kurang kenyang. Ah, angin emang kamu lu coba terawa. Bisa jual kata, tak kau sih deh, lu kepalen. Ale, ale balik kaisa kahapun dong dah hene. So sama si anu si supra supra, kelainnya hengke ba. Haji, mana kahapun dong ane? Biko, biko, biko. Iko lagi. Apa dah? Oh, oh mana kaham? Baru mau sah lu kenyang deh. No no, makan sih kaisa, mau tong sih makan sih nai. Kita tapo kulok sih mana lagi sih nai beli, temaruk botol. Hei, aku hendak kerja. Aku kulok lah hengkai. Saya terus jungkur sih sekarang nai pegi sih. Kebu aku bersawa nu. Hei, hengkai sih sekarang lagi sih nai. Hengkai ang nai kira nu to. Aw. Jadi bapak kerja, rangsang grup hamster sih to. Jadi bapak kerja, rangsang grup hamster sih to. Hey, pelajar, kalau main alat seni na, ah tak ba, satria hatria sok baik ba, kohong baik ba, do do. Kene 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 kalau alat seni, kalau si mana alat gerak seni na? Hey, ni nak kupu? Barang, bak kupu tengah. Aku kibai, kisah nak play. Lagi lagi. Oh, kupu ya do. Hey, mana? Hey, mana tu mana tu? Kau alat seni berapa? Kita punya kau mana tu mana? Oh, dah cuma biar tanah saja. Oh, Angde, tak kahatai kami wa. Wah, kira ni besar ni. Baru saya tanah yo. Tam gitu lah kesudah cuma. Jarang matam tanah itu. Jor jagari, jarang bagi tanah itu hata. Ba, to jagari. Tam bom tuk kari abo. Nai tu mana kisah? Baru tahu firman ni. Tam jor kari. Ba, dah cuma kisah firman apa? Tam jor kari siapa kari na? Ba, bismawa ini tu hello. Ba, dah cuma firman ini tam mengkhabar sek. Firman lo ba. Oh, give back and close firman kakak. Apa sih pilihan kamu? Apa pun pilihan kamu yang bukan ni, ini sahaja bunuh. Bunuh siapa kena nana? Bunuh tu. Oh, ayo, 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 Oh, Pedreng, jangan pakai rebus sungkan lagi ni. Besungka. Tasi melang. Pasar ada 150 taka engka. Pasar ada 150 taka. Tahu kah asung kasa? Tahu sih siapa kah negara? Tasi melang. Asung no. Pasar ada 150 taka no. Angmu mana asung nama skrip lah. Tahu kah asung kasa? Basai hoda kenya payah sih pelak biar telang panjang beli. Tahu kah pasar ada 150 taka itu ngapa? Hei pada asalnya, karena kau kata. Apa ni baginya nong nong bagi dokter nama sungja. Rena perlu ke kau bangko. Malah semua orang kena. Aje mana kiri per tap tap naik cepat. Nong nong tangan naik. Wah china. Kita kerja wah asalnya. Bal kiri mana na. Telang baje, bebek bagi na. Sab ke? Betelang, bebek teri mangla. Tuh ada apa na sokra sini. Punya beri cai tunggu. Hei, asma nak kerana. Sab bagi telang baje. Tapi apa siapa nak kerana sini tak? Do you have a phone? Uma, what about you? I'm sorry, I'm sorry. I'm sorry, I'm sorry. I'm sorry, I'm sorry. I'm sorry, I'm sorry.
Basi hoda, neng bunti borong no logi tui tongkhan wa ase. Da cimalang hai butu asia, tai kerui, o dunia wo. Bo hek hazan nut, paso nut, selai masi sisi ya basi. Bo ni kong no de neng sai to. Au, basi. Bo cuma no tini. Bo meng bo cimalang, tong wa kebo melang. Ora! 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 Ora!